Burung murai nyanyi atas tahan, jemput ke cukai, makan leko. Ada hutai di Kemaman, beribu-ribu ekar baru dimansuh. Watak utama kisah hari ini ialah hutai simpan Kuala Kemaman di daerah Kemaman, Negeri Terengganu. Misteri kisah hari ini pula ialah mengapa kerajaan Terengganu memansuhkan satu kawasan yang begitu luas. Pada 30 hari bulan Julai, iaitu hari Jumaat minggu lepas, Kerajaan Terengganu mengeluarkan satu warta yang memansuhkan daripada Hutai Simpan Kuala Kemaman kawasan 2,940 hektar. Itu hampir 3,000 hektar, sama dengan 7,300 ekar. Itu satu kawasan yang luas sekali dan saya tahu sebab saya update platform saya, Fate of Our Forest. Ini dia warta yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri Terengganu mengumumkan keputusan mereka itu. Dengan pemansuhan ini, sekaligus Terengganu melompat ke tempat pertama antara negeri-negeri yang paling banyak memansuhkan hutai simpan tahun ini di Semenanjung Malaysia. Berapa luasnya pemansuhan ini dan di mana pula hutai simpan Kuala Kemaman? Okey, jom kita tengok peta dan imej satelit. Dari ini Semenanjung Malaysia, kita zoom in kepada Bandar Cukai. Sebab hutai simpan ni ada dekat dengan Bandar Cukai di Terengganu. Tengok, yang kotak warna merah jambu ni ialah hutai simpan Kuala Kemaman. Sempadan ini saya dapatkan daripada peta Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Kita boleh tengok bahawa hutai simpan Kuala Kemaman ni dia macam memeluk Bandar Cukai. Ya, ada di sebelah utara dan di sebelah timur sampai ke pantai dan ke pulau. Ya, rasanya bagi saya rasanya sedap, macam best. Ada satu pelukan hijau, ya. Dan kalau tengok ini pula ialah imej satelit 14 hari bulan Mei tahun ini, iaitu 2 bulan sebelum pemansuhan itu. Okey, kawasan mana yang dimansuh oleh Kerajaan Terengganu? Bagi saya, seluruh kotak warna merah jambu ni habis dimansuh. Sebab dalam warta, kerajaan kata ia memansuhkan kawasan 2,940 hektar. Tapi kotak merah jambu ini hanya keluasannya hanya 2,914 hektar. Maksudnya bagi saya, seluruh hutai simpan Kuala Kemaman sudah habis dimansuhkan, sudah tiada lagi. Tapi memang hutai simpan tidak ada lagi, hutai itu masih ada lagi, sebab pokok masih berdiri kat situ kan. Tapi hutai simpan Kuala Kemaman sudah tak ada lagi. Maksudnya hutai itu yang masih ada di situ sekarang tidak terikat kepada enakmen Perhutanan Negeri Terengganu yang ada sekatan ke atas pembangunan dalam hutai simpan. Dan apa keadaan hutai simpan Kuala Kemaman sebelum ia dimansuhkan? Adakah ia masih penuh dengan hutai atau pokok yang baik dan kaya? Jawapan ringkasnya, ya. Kita boleh merujuk kepada imej satelit. Sejak tahun 2001 hingga ke tahun lepas, iaitu tahun 2025, dalam seluruh hutai simpan Kuala Kemaman, ada kira-kira 780 hektar yang terhilang. Maksudnya pokok sudah tak ada lagi. Bukan semuanya ditebang untuk projek pembangunan. Ada antaranya yang kehilangan sebab kebakaran semasa musim kering atau musim panas. Terutamanya pada tahun 2004, 2016 dan 2023 ada kebakaran yang lebih besar. Tapi tentu ada juga yang ditebang untuk projek seperti dalam gambar ni, untuk projek pelombongan pasir dekat dengan pantai dan pulau. Namun, dalam seluruh hutai simpan Kuala Kemaman, masih ada lagi 2,200 hektar atau dekat dengan 75% yang
tidak pernah diusik, tidak pernah dikacau, tidak pernah ditebang atau terbakar sejak tahun 2001. Okay? Maksudnya masih ada banyak hutan yang dijaga dengan baik dalam hutan simpan Kuala Kemaman. Baik. Kita sampai juga akhirnya ke misteri hari ini. Kalau ada banyaknya hutan yang baik di hutan simpan Kuala Kemaman, mengapa Kerajaan Terengganu memansuhkan seluruh hutan simpan itu? Berdasarkan laporan saya dapat tahu satu sebab saja untuk pemansuhan ini, iaitu untuk memberi lapangan untuk membina stesen ECRL, stesen cukai. ECRL itu adalah laluan rel Pantai Timur yang jalan dari Kota Baru sampai ke Pelabuhan Kelang di Selangor. Kalau kita merujuk kepada laporan rancangan tempatan daerah Kemaman 2035 yang diterbit pada bulan Disember tahun lepas, dalam tu ia ada kata bahawa dalam hutan simpan Kuala Kemaman ni ia perlukan satu zon 600 ekar atau 240 hektar untuk untuk pembinaan stesen cukai ECRL ini. Dan kita boleh tengok ini zon dia. Tapi kalau stesen cukai ECRL tak sampai 300 hektar pun, apa pasal pula Kerajaan Terengganu memansuhkan hutan simpan hampir 3,000 hektar? Ada di kalangan aktivis alam sekitar yang berkata bahawa pemansuhan ini berkaitan dengan projek unsur nadia bumi, atau dalam bahasa Inggeris kita panggil Rare Earth Element, REE. Ya, betul. Memang negeri Terengganu paling banyak reserve REE di Semenanjung Malaysia. Dan kerajaan negeri Terengganu pun memang amat berminat untuk membangunkan industri ini. Tapi kalau kita mengikut laporan daripada Jabatan Mineral dan Geosains yang diterbit pada tahun 2021, dalam peta tu ada tunjukkan taburan reserve REE, dan berdekatan dengan cukai tak ada reserve REE. Jadi saya rasa kemungkinan besar pemansuhan hutan simpan Kuala Kemaman tidak berkaitan dengan projek REE. Tapi saya tak boleh confirm. Siapa boleh confirm? Tentulah Kerajaan Terengganu atau Jabatan Perhutanan Negeri Terengganu. Jadi saya pun dah hantar email dalam soalan saya dalam email kepada pejabat Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Terengganu dan kepada pengarah Perhutanan Negeri Terengganu. Dalam hari yang sama, pada hari yang sama, pengarah balas email kepada saya. Dia minta saya menghubungi pegawai dia dan saya pun dah menghubungi pegawai itu. Dan mereka kata akan membalas saya dalam email juga. So saya tengah tunggu hari ini, hari yang kelima, hari Jumaat dah, saya belum lagi terima balasan kepada soalan saya. Kalau mereka ada buat apa-apa balasan, saya akan update dalam deskripsi video ini. Jadi dengan duka citanya, saya maklumkan bahawa pemansuhan hutan simpan Kuala Kemaman ini masih misteri lagi. Masih tak ada penyelesaian lagi. Sama dengan misteri hutan simpan Parit Dayung di Perak yang saya ceritakan dalam episod lalu. Itu pun sudah 2-3 minggu dah lepas dah. Tapi Jabatan Perhutanan Negeri Perak belum lagi membalas soalan saya mengenai misteri hutan simpan itu. Kalau anda ada maklumat atau anda tahu penyelesaian kepada misteri-misteri semua ini, saya minta anda kongsi dalam komen kat bawah atau boleh email terus kepada saya. Anda boleh dapat email saya kat platform saya, Fate of Our Forest. Dan kalau anda ingin dapat update terkini mengenai perubahan dalam hutan simpan kita, sila layari Fate of Our Forest. Kisah misteri hutan simpan hari ini setakat ini saja.
Kita jumpa lagi sebab tentu ada banyak lagi misteri dalam hutei simpan kita. Okey, jumpa lagi.